Hi guys, so hari ni kita nak buat ayam percik yang famous time bazar Ramadan kan. Okay, jom kita start. Kita nak blend bawang putih, halia, bawang kecil dan air, sedikit garam. Lepas tu korang blend lah, halus macam ni. And then korang ambil ayam tu, lepas tu masukkan bahan yang korang blend tadi. Kita nak perap dia dalam 1 ke 3 jam. Kalau semalaman lagi bagus dalam peti ais, okay. So next kita guna blender yang sama juga. Ini masukkan serai, halia dan bawang besar. Okay, lepas tu korang jangan lupa masukkan cili kering. Lepas tu korang blend macam biasa. Next kita tumis bahan yang kita blend tadi tu. Lepas tu jangan lupa masukkan asam keping. Kacau-kacau dia, once dah rasa macam naik bau sikit, korang masukkanlah cukup rasa garam, gula. Okay, kalau nak gula lebih, letak lebih. Kalau tak nak, tak payah. Okay, lepas tu korang kacau-kacau dia, dah naik bau sikit, dah kering, bolehlah masukkan santan. Okay, kacau-kacau dia sikit. Lepas tu dia dah sebati semua, kita akan biar dia macam nak kering sikit lah kan. Okay, lepas tu kita akan start bakar ayam. Okay, so korang susun ayam ni and then korang akan bakar dalam oven lebih kurang dalam 1 jam. Tapi setiap 20 minit tu korang bawa keluar and then korang sapu sos percik tadi tu, kuah percik tadi tu. Sama juga masukkan balik bakar and then dalam 20 minit keluarkan balik, kita terbalikkan ayam. Lepas tu sapu kuah percik tadi and then masaklah macam sampai masak. Okay, bakar sampai masak. So dah siap. Boleh tuang kuah percik tu. Ya Allah, sedapnya. Okay, selamat mencuba.